Kemarahan Mauludur Rasul tetap dirasai sungguh pun disambut secara sederhana dan mematuhi SOP dalam suasana norma baharu. Di Masjid Sultan Abu Bakar, Johor Bahru, sambutan Mauludur Rasul dihadiri kira-kira 500 orang turut disertai Menteri Besar Datuk Hasni Muhammad. Sambutan bertemakan Rumah Rabbani Negara Harmoni itu dimulakan dengan bacaan doa, diikuti bacaan selawat, berzanji dan ayat-ayat suci Al-Quran. Pemeriksaan suhu dan pendaftaran masuk Mai Sejahtera dijalankan terhadap semua hadirin. Selain itu, sumbangan derma kepada tabung pengurusan tanah perkuburan Islam Negeri dijalankan menggunakan kaedah imbasan kod QR melalui aplikasi Touch & Go bagi mengurangkan sentuhan di antara hadirin. Di Melaka, sambutan Mauludur Rasul diraikan dengan mengadakan program ziarah prihatin terhadap 213 asna fakir. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata, inisiatif ini adalah permulaan baik dan akan diteruskan bagi memastikan kebajikan rakyat sentiasa terpelihara. Pasukan berkenaan akan bergerak di semua Dewan Undangan Negeri DUN bagi menyampaikan sumbangan kepada asna fakir yang dikenal pasti. Program sama akan dijalankan dalam skala kecil di beberapa DUN dan masjid di Melaka. Di Pulau Pinang, Pengerusi Persatuan Kanser Usus Pulau Pinang, Dato' Abdul Rahman Yob dinobat tokoh Mauludur Rasul peringkat negeri. Beliau menyifatkan penganugerahan bukan sahaja untuk dirinya semata-mata, malah mewakili persatuan yang diterajui beliau. Pesakit kanser usus melihat pengiktirafan sebagai pembakar semangat untuk terus berbakti dan menyalurkan sokongan kepada mereka yang memerlukan, terutamanya pesakit kanser. Anugerah disampaikan Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang, Tun Abdul Rahman Abbas.